Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang pasti menggemparkan seluruh Malaysia. Selepas saja PRK untuk DUN, Dewan Undangan Negeri PRK Negeri, tiba-tiba kita mendapat satu berita yang mengejutkan. Polis telah menerima 28 laporan terhadap Mohidin Yassin. Berita penuh Kuantan. Polis menerima sebanyak 28 laporan yang telah dibuat terhadap Pengerusi Perikatan Nasional iaitu Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang didakwa telah menyentuh isu yang berkaitan dengan 3R atau dikenali sebagai kaum, agama dan raja ketika beliau berkempen bagi pilihan raya untuk PRK Dewan Undangan Negeri baru-baru ini. Ketua Polis Pahang iaitu Datuk Seri Yahaya Osman berkata siasatan itu akan dijalankan oleh Unit Siasatan Jenayah Terkelas Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Menurut kenyataan itu, beliau berkata setakat ini kami telah menerima sebanyak 28 laporan yang dibuat di seluruh daerah di negeri Pahang dan kertas siasatan akan dibuka, katanya ketika beliau dibungi oleh Bernama pada hari ini. Sebelum ini telah tular di media sosial ucapan daripada bekas Perdana Menteri itu yang dikatakan menyentuh kewibawaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-16. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail menerusi satu hantaran di laman Facebook beliau semalam telah menzahirkan perasaan yang kecewa serta menzahirkan perasaan yang terkilan dengan kenyataan-kenyataan daripada Mohidin Yassin dan beliau seterusnya memohon supaya pihak berkuasa dapat mengambil tindakan terhadap ahli Parlimen Pago itu. Berita daripada Bernama diterbitkan semula di bharian.com.my bertarikh 18 Ogos 2024 bertajuk Polis terima 28 laporan terhadap Mohidin. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Sila tinggalkan komen anda untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Tekan butang notifikasi. Kita jumpa lagi. Majulah sukan untuk Malaysia. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di DUN Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevan, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya puncak kekalahan? Ya, tapi sebelum itu kita ingin memberitahu dulu bahawa kemenangan ini melebihi daripada daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka. Kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi. Tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 4 saya fikir hampir 3000 atau lebih daripada 3000 atau 4 hampir menghampiri 4000 undi.
Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup-cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahwa di tempat orang asli, di tempat orang asli, PDM orang asli, bahawa semua semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betullah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali. Bukan kalah sikit tau, dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka, sehingga macam-macam lah tumahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah. Tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan, dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sedang menang. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah, meletak jawatan sajalah daripada presiden dan bersaralah? Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas, ialah setiap kali bersatu bertanding kalah. Setiap kali bersatu bertanding kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah juga kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah. Mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang, menang, menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah, perlu mengambil tanggungjawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai fikiran, mempunyai satu pertimbangan, saya fikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Itu bagus juga, itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia. Tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi cuba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya. Nah, PAS pun sama. Tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Nah, yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah. Tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi. Aduh, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Saya fikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk
bersama dengan keluarga. Apa pendapat Anda? Sila tinggalkan komen. Dari Suara Rakyat Bergema channel ini. Bye-bye.